So ini adalah blok Kriss 110 57mm racing B ni for speed. Okay, racing B made in Japan. So bukan setakat 57 saja, kita juga ada saiz 60. Okay, untuk Kriss 110. Untuk EX5 Dream kita ada saiz 53, 54, 56, 57. Okay, untuk Wave 125 kita ada 57 dan juga 60. Dan untuk EX5 Class 1 kita ada saiz 53, 56. Okay, so itu di antara blok racing B yang kita ada lah, yang paling famous sekali. Okay, so rebutlah peluang sementara racing B masih ada, kerana stok daripada racing B saya beritahu saya susah dapat. Sekali kalau kita nak reorder balik, kadang-kadang ambil masa 1 ke 2 minggu untuk barang tu sampai. Okay, so sekarang ni kita ready stock, semuanya fresh daripada ladang, fresh daripada kilang, blok ni cantik, tahunnya dibuat baru, racing B made in Japan, rebutlah peluang. Dan ini pula racing B EX5 Dream 53mm. Okay, customer kita daripada Shopee juga. Okay, so yang ni dia order blok racing B 53mm sahaja. Sama macam tadi blok Kriss, dia order blok sahaja, tiada gasket top ataupun tiada tambahan barang lain. Okay, so dia memang basically memang blok sebiji sahaja dia order. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. So yang ni pula adalah tensioner racing Rapido Wave 125. Okay, tensioner racing Rapido Wave 125 yang kita boleh tengok dekat sini. So basically this one adalah boleh juga dimasukkan kepada RS150 dan juga Wave 125, kerana dua-dua motor ni menggunakan timing adjuster. Okay, tensioner. Okay, boleh juga kita nak cakap yang sama lah, basically yang sama. Okay, timing chain adjuster ataupun tensioner. Okay, so yang mana satulah terpulang kepada tuan-tuan rumpan nak cakap macam mana kan. Okay, asalkan barang itu barang yang sama lah, tak lain maksudnya. Okay, so terbaik bosku. Dan sekarang kita ada customer yang direct dengan kita lah, blok racing 55mm LAGENDA 110 beserta dengan kita panggil sebagai racing B clutch disc 3-in-1 lah. Okay, satu set lah untuk customer kita ni. Dia order secara online. Okay, direct dengan saya WhatsApp saja dan dia custom order. Okay, untuk dua barang ini. Okay, so kalau tuan-tuan rumpan nak direct saya beli, nak tengok dalam Shopee pun boleh, mana-mana pun boleh lah bosku. Okay, terpulang kepada keselesaan tuan-tuan rumpan. Okay, manakala yang ni pula, ini adalah racing B Wave 125 57mm block. Okay, so yang ni dia order sekali dengan gasket top dan juga camshaft racing high speed high cam S4. Okay, so boleh tengok dekat situ camshaft high speed high cam S4 untuk Wave 125. Okay, dia order ni sekali lah. Okay, yang ni adalah customer kita dekat dalam Shopee. Okay, yang ni pula, okay, dia order head block set lah. Okay, head block set, blok bersaiz 60mm ESPADA. Okay, beserta dengan gasket overhaul. Okay, gasket overhaul yang besar dekat bawah ni saiz 60mm lah. Okay, so head bersaiz 2428 lah. Okay, untuk head block ESPADA ni. So ini customer kita dekat dalam Shopee. Tuan-tuan pun boleh tengok pilihan head block yang kita ada jual, daripada saiz 57 hingga ke saiz 65. Daripada head 2327 ke head saiz 2428. Okey, ambillah mengikut cita rasa dan kehendak tuan-tuan rumpan. Okey, manakala ini pula, ini adalah blok racing Wave 125 Leo yang diimport oleh JR Racing. Okey, satu brand daripada Thailand. Okey, dia punya slogan kata adalah Infinity Gravity. Okey, kalau kita tengok dekat sini, nampaknya bukan dekat sini, dekat mana-mana. Stiker dia mungkin dekat belakang. Sebenarnya ini adalah blok racing Wave 125 65mm. Okay, yang customer kita order. So yang bagus dia, bila tuan-tuan rumpuan order Wave 125 65mm, saya akan bagi gasket copper lah. Gasket head tu gasket copper. Okay, dan customer ni dia order sekali dengan tensioner dan gasket top lah yang berada di belakang tu. Ada lagi satu gasket top daripada Apple lah. Okay, so satu set. Nampak tak dekat sini? Okay, blok Wave 125 65mm, pistonnya sangat cantik, sangatlah kita panggil sebagai fresh. Tengok pun puas hati, mata pun geram tengok. Okay, so ini adalah blok racing yang diorder oleh dekat dalam Shopee juga, beserta dengan plug NGKG power. Blok racing EX5 Dream saiz 53mm. Okay, ada juga saiz 56 dan pelbagai saiz lagi. Dan ini adalah exhaust JR Racing Wave 100 exhaust JR Racing Wave 100 cutting standard, belang JR Racing. Okay, Wave 100, tengok dekat tag Wave 100 ada untuk EX5 Dream, Kriss 100 dan Kriss 110. Okay, so yang ni pula, okay,
Yang ni adalah blok racing saiz 56mm EX5 Dream beserta dengan spring valve racing racing B dan juga gasket top saiz 56 lah. Okey, macam biasa blok 56, gasket top pun saiz 56. Okey, semua ni satu set lah bosku yang customer kita order dekat dalam Shopee.